video tu kualiti tu bisi bal knife itu kerana murah pada itu bujibi aro video tu kualiti kualiti bal lah tak halidi aro berdo he oh original lah he. Hello guys, welcome back to my another video. Aji bi ekta video bana bola ase. Aji tu amnu kan bi janya ase, aji tu yuddha ase. Yuddha of prayer ase. To moi aji bi video ekta bana bo nika bagine. Aji bi video ekta ani bola ase. To am come to laugh feast nika thage bola ase na to. Murom paramo la video tu skip na kurine sa thage bi. Am kam kin kap thage bola ase tu dikhai dibo tu kone. Murong para saya tak kiri, aro manu kumpa manu tu, mula video video quality tu, bal naik ni ka komen kuru tak kiri. Hoi, ini masa kubo, mula video, mula video quality tu, bal naik, mula video tu, phone te bal naik. Aro, am kam tu manu misna phone bal lah. Well, I've phone use now, but that's all. Video quality to well, very wrong. Right, make a support to win at the TV. Maybe a din, I'll let din to Manu Mishna Manu eat July. Manu keep our video edit today. Keep our video recording today. Maybe a din, I'll let din to Paris Java. Maybe my lab of night at the day. You can eat wrong. Kan apa bi? Aro umur lagi video tu, support puri ni, kide ni ke push, nama ni jangan dia sih. Kalau tu dia tu jaga dah sih, jaga sih. Kita hujah sih. Kita manusia kami kita kuda sih tu, kalau umur dia tu gusuh, dia tu sih. Manusia kami rocky sih. Yulah, meroki merah menek.
चलो तो शुरू हो जाए डायरेक्टर है हम तो गया ले Kau jadi tu kau tu tu kan? Pasca tampil video baru baru ni kau bawa jauh ni, mui mui buka kau ni jadi nak tu, baru baru ni nak pergi kerja. Kau jadi tu. Jadi selepas backside side hello dikah juga, engkau se. Kalau tu mula video tu, dikah je tu, jadi para engkau lo, tu, kami nak kami request kau mula monja tu, mula video tu, boleh tu bisi bal naik, tu kerana murang para itu bujibi, aro, di bulan saya janji saya kami nak kami mula video tu, like, aro je itu tu subscribe, dan aro share bi bujibi. Aku mula channel tu subscribe kau dan nampak lebih. Aku next lontar lontar lagi. Bye bye.